Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum weh. Hari ni aku nak share resepi ayam kunyit. Menu yang simple, cepat dan sedap. Mau kita tengok. Mula-mula isi ayam tu kita potong-potong, gaul garam kunyit dengan ajin motor sikit, peraklah kejap setengah jam ke sejam gitu. Panaskan minyak, goreng ayam tu. Jangan lama sangat goreng ni, bila dah bertukar warna tu. Maknanya masukkanlah bawang Holland. Lepas tu godeh-godeh sampai bawang tu layu. Lepas tu masukkanlah sos tiram. Awak nak masuk cili api, bawang putih pun boleh. Tapi ni sebab budak nak makan, aku tak tambahlah cili api. Lepas tu dah masuk sos tiram, masukkan carrot. Kita godeh sebab kita nak carrot tu lembut. Lepas tu bila dah lembut, dah layu semua, masukkanlah kacang panjang. Dah masuk kacang panjang, jangan godeh lama sangat, kita nak dia rangup. Okey, dah siap, tutup api. Selamat mencuba, wakma.